Syarikat pharmaceutical membuat keuntungan sehingga berbilion dolar dalam masa yang singkat menjadikan vaksin COVID-19 adalah produk jualan yang paling laris dalam sejarah. Syarikat seperti Pfizer, BioNTech, AstraZeneca, Johnson Johnson dan Moderna membuat keuntungan melalui kontrak dengan negara-negara yang kaya untuk pembelian vaksin. Lima individu yang terlibat dengan syarikat pengeluar vaksin telah mendapat status billionaire ketika pandemik dengan jumlah kekayaan sebanyak 35.1 bilion US dollar. Menurut analisis laporan kewangan dari tiga syarikat memperolehi keuntungan sebanyak 34 bilion US dollar pada tahun 2021 iaitu kira-kira 1083 US dollar sesaat atau 3.9 juta US dollar sejam. Jadi dalam video kali ini kita akan melihat jumlah kekayaan yang dimiliki syarikat pengeluar vaksin di seluruh dunia. Teruskan menonton. Kempen pervaksinan yang berjaya akan menentukan sama ada virus COVID-19 akan menjadi bertukar dari pandemik kepada endemik berulang saban tahun atau dapat dihapuskan secara keseluruhan. Akses kepada vaksin bergantung kepada perjanjian pembelian yang berjaya dilakukan oleh kerajaan sesebuah negara dengan syarikat pembuat vaksin. Sebelum pandemik COVID-19 melanda, untuk berdekat lamanya, syarikat Big Pharma kurang mengambil bahagian dalam perniagaan vaksin. Pembuat vaksin terbesar hanya dipelopori oleh beberapa syarikat besar seperti Merck, Sanofi, Pfizer dan Johnson Johnson. Ini kerana ianya tidak begitu menguntungkan kerana kebanyakan vaksin hanya digunakan untuk sekali atau dua dalam hidup berbanding ubatan lain yang diambil secara berterusan. Namun COVID-19 mengubah industri pembuatan vaksin global dan syarikat farmastika seluruh dunia mula bertumpu kepada pembuatan vaksin COVID-19. Ini didorong oleh dana dari kerajaan yang sangat besar sehingga syarikat kecil seperti Novavax juga mendapat dana bernilai 1.6 bilion US dollar. Perjanjian TRIPS. Cara sebuah syarikat farmasitikal menjana sumber kewangan boleh difahami sebagai sebuah organisasi yang beroperasi melalui pembuatan pelbagai produk berbanding aset fizikal. Aset yang paling penting bagi syarikat tersebut ialah patent untuk produk yang dihasilkan iaitu dapat menjana 80% dari keuntungan. Syarikat seperti ini tidak berkongsi kajian penyelidikan yang dijalankan walaupun ada yang mengambil data daripada kajian yang dilakukan dari universiti atau pusat penyelidikan awam. Terdapat juga penemuan penting yang diaplikasikan sejak berkurun dahulu yang dipatenkan untuk menjana keuntungan. Adakah saintis menjadi kaya dari hasil penyelidikan vaksin? Semestinya, saintis dan penyelidik yang terlibat dalam usaha menghasilkan vaksin Covid-19 ini di semua peringkat kajian, mahu menyelamatkan nyawa manusia terlebih dahulu tanpa memikirkan berapa banyak keuntungan akan dipolehi. Pada tahun 1955, Jonas Salk iaitu saintis yang menemui vaksin penyakit polio. Apabila ditanya mengenai siapakah yang memiliki pattern vaksin tersebut, beliau menjawab, semua manusia dan tiada pattern untuk itu. Kathleen Carico, seorang ahli biokimia yang terlibat dalam penyelidikan berkaitan mRNA yang digunakan bagi penghasilan vaksin BioNTech Pfizer, tidak mendapat paten bagi penemuan kajiannya, akan tetapi dimiliki oleh University of Pennsylvania. Pengasas syarikat BioNTech iaitu Uğur Sahin dan isterinya pula berjaya menjadi bilionair dengan jumlah kekayaan bernilai $43 bilion US dollar selepas vaksin yang dihasilkan diluluskan. Penyelidik di National Institute of Health di Amerika Syarikat bernama Benny Graham yang menjalankan kajian penting untuk penghasilan vaksin Moderna hanya mendapat gaji sebagai pejabat kerajaan sementara syarikat Moderna mengaut keuntungan berbilion dolar. Dana awam digunakan oleh banyak syarikat farmasitikal. AstraZeneca, BioNTech, Johnson Johnson, Moderna, Novavax dan Pfizer adalah enam buah syarikat gergasi yang terlibat dalam penghasilan vaksin COVID-19 dan diedarkan di kebanyakan negara-negara kaya. Syarikat farmasitikal ini lebih mementingkan insentif yang diperolehi dengan berlumba memiliki paten ke atas teknologi pembuatan vaksin paling hebat dan mengenepikan hakikat bahawa berbilion dolar wang yang disalurkan daripada hasil cukai rakyat untuk penyelidikan dan penghasilan vaksin COVID-19. Contohnya, satu artikel perubatan menyimpulkan bahawa 97.1% hingga 99% dana awam digunakan untuk penyelidikan dan pembangunan R&D bagi vaksin AstraZeneca. Johnson Johnson menerima kira-kira 456 juta US dollar bagi tujuan ujian klinikal dan 1 bilion US dollar daripada kerajaan Amerika Syarikat. Pfizer iaitu syarikat farmasitikal multinasional di New York bekerjasama dengan syarikat BioNTech dari Jerman untuk pembangunan vaksin jenis mRNA. Pfizer menyatakan penyelidikan untuk vaksin COVID-19 adalah dari dana syarikat tersebut sendiri namun ia telah mendapat tambahan awal dari kerajaan Amerika Syarikat sebanyak 100 juta dos dengan bayaran 1.95 bilion US dollar walaupun tiada sumber kewangan dari dana awam secara langsung komitmen pelbagai negara maju yang telah membayar tambahan awal pembelian vaksin memberikan jaminan kewangan sebelum vaksin dapat dihasilkan dengan selamat Berapa hasil jualan vaksin Pfizer BioNTech Vaksin ini mendapat tambahan dari Kerajaan Amerika Syarikat sebanyak 200 juta yang bernilai 3.9 bilion US dollar, Kesatuan Eropah sebanyak 300 juta dan 40 juta dos bagi fasiliti Covax untuk diberikan kepada negara berpendapatan rendah. Kos jualan adalah US 39 US dollar untuk 2 dos di Amerika Syarikat dan US 30 US dollar untuk Kesatuan Eropah. Jumlah hasil jualan pada 2021 adalah sebanyak 15 hingga US 30 bilion US dollar. Harga saham bagi Pfizer meningkat 1.8% dan BioNTech meningkat sebanyak 156% untuk 12 bulan lepas. Moderna United Kingdom membuat tambahan 17 juta dos. Kesatuan Eropah membeli 310 juta dos serta tambahan 150 juta dos untuk tahun 2022 manakala Amerika Syarikat membeli 300 juta dos. Jepun pula membeli sebanyak 50 juta dos. Moderna menjual vaksin pada harga 30 US$ di Amerika Syarikat dan 36 US$ di Kesatuan Eropah untuk 2 dos. Anggaran jualan sepanjang 19.6 bilion US$ pada 2021 dan saham syarikat meningkat 372% untuk tempoh 12 bulan yang lepas. Johnson Johnson. Johnson Johnson adalah vaksin COVID-19 pertama yang memerlukan hanya satu dos dan ia dibangunkan di Belgium. United Kingdom menempah sebanyak 30 juta dos, Amerika Syarikat sebanyak 100 juta dos, Kesatuan Eropah sebanyak 400 juta dos dan Facility Covax sebanyak 500 juta dos bagi tahun 2022. Anggaran jualan sebanyak 10 bilion US dollar pada tahun 2021 untuk 1 bilion dos. AstraZeneca Tempahan dibuat oleh negara United Kingdom sebanyak 100 juta dos, Kesatuan Eropah sebanyak 400 juta dos, Amerika Syarikat sebanyak 300 juta dos dan Jepun sebanyak 120 juta dos. Anggaran jualan sebanyak 1.9 bilion US dollar pada tahun 2021 dan 3 bilion US dollar pada tahun 2022. AstraZeneca juga menyatakan akan mengendalikan vaksin tanpa mengambil keuntungan sewaktu pandemik ini dan harga vaksin dijual pada harga 43 US dollar hingga 10 US dollar untuk dua dos. Sinovac Sinovac membuat perjanjian belian dengan kerajaan Brazil, Chile, Singapura, Malaysia, Indonesia, Filipina, Turki, UAE, Bahrain, negara-negara Amerika Latin dan benua Afrika. Namun terdapat perbezaan harga jualan vaksin ini dari US 5 US dollar hingga 38 US dollar bergantung kepada rundingan yang dibuat kerajaan. Sinovac menyatakan mampu menghasilkan lebih dari 1 bilion dos untuk tahun 2021. Kesimpulannya, dalam memastikan kejayaan melawan virus COVID-19, ia memerlukan majoriti populasi global berjaya di vaksin. Beberapa syarikat terlibat yang memonopoli industri pembuatan vaksin masih tidak mampu mencukupkan bekalan vaksin global dan mereka mengetahui bahawa permintaan tinggi dari negara yang kaya dapat menjamin keuntungan luar biasa. Negara-negara membangun dan berkemampuan seharusnya diberi peluang berkongsi teknologi berkaitan penghasilan vaksin supaya lebih ramai populasi dunia dapat divaksin. Terima kasih kerana menonton dan jangan lupa subscribe. Jumpa lagi.